saya terpanggil dengan hujah yang tidak bermeruah daripada adun sindumin. Membuat tuduhan, limparan yang tidak berasal berasa Parti saya amno. Saya akan mempertahankan. Amnu bukanlah sebuah pati yang seperti tuduh begitu. Sindumin pun berasal daripada Amnu. Dia mendapat banyak keuntungan daripada Amnu, tapi sekarang sudah jadi pengkhianat. Dia punya lumpatan bukan satu dua kali, banyak kali. Jadi kalau orang pihak hanat ni beginilah. Skim opting ini berlaku daripada dia lah. Dia yang mula. Dia tahu. Tapi dia tuduh kita. Dia tuduh kita. Hari ini UMNO dipimpin oleh saya. Ini tidak akan berlaku lagi. Saya bukan manusia yang luar biasa. Tetapi saya tahu apa yang rakyat Sabah mau. Dan Cendumin cakap Siang pandang-pandang, cakap malam, dengar-dengar. Mayoriti hujahan sindumin itu seperti meludah ke langit, kena muka sendiri. Tuan Speaker, laluan. saya laluan. tidak ada laluan, sudah tadi. Cukup. Kalau takut, mau debate takut, ya. keluar cari tempat kita debate. Takut, Jangan takut. buang masa saya. Saya tidak akan layan orang yang tidak ada karisma, tidak berintegriti. Kalau ada integriti saya bagi, tidak bermeruah, sorry, no place for you. <coughs> Tuan speaker, banding juga siapa ada meruah atau tidak lah. Bolehkah begini Tuan speaker? Relax, Mac relax. macam apa ini monyet? Tengah eh, Ya jangan. Tarik balik tuh. <laughs> ya dia, saya berdiri, dia bercakap. Tarik balik, tarik balik. Saya tarik balik, tapi bolehkah begitu? Tak boleh, tak boleh, tak, nah, tak boleh. Jangan, kalau tidak mau, jaga. Saya ini bukan ayam mati. <laughs> saya so, ini tahu juga lah. <laughs>